Saya juga nak tegaskan bahawa Ketua Pembangkang dipenjarakan pada hari ini bukan sebab beliau adalah Ketua Umum ataupun Ketua Pembangkang. Beliau dipenjarakan atas kes moral dan peribadi beliau sendiri kerana kes di antara seorang majikan dan pekerja yang dilantik oleh beliau sendiri. Kes lewat ini bukannya cerita tentang politik tetapi sebenarnya cerita tentang manusia dari perspektif badan kehakiman. Ia adalah penting untuk mendengar fakta daripada kedua-dua belah pihak di dalam menegakkan keadilan undang-undang tidak mengira pangkat dan darjat kerana kita diberikan hak yang sama daripada segi undang-undang di negara kita ini rakyat yang didakwa di bawah seksyen 337B ini bukanlah perkara yang baru dan bukan hanya melibatkan seorang seperti kita membangkang saja mereka yang telah didakwa di bawah seksyen 337B dalam tempoh 5 tahun sebanyak 171 kes telah pun didakwa dan uh, di bawah seksyen 377C pula selamai 160 orang telah pun telah pun didakwa ini membuktikan bahawa uh, kita berbangkang ni bukanlah orang yang pertama didakwa mengenai kes lewat lewat b ini soalnya mengapa Apabila kita ubahkan ini di dakwa Ia menjadi satu isu nasional Hingga melibatkan rakyat Hingga mereka boleh uh, Mengambil tenaga sehingga boleh mencemarkan metemark sistem kehakiman uh, Di dalam negara kita Tadi betul saya ingin mencadangkan Supaya Undang-undang uh, mengenai DNA ini kena di uh, uh, Kena dikaji Karena hari ini kita sudah maklum Bahawa uh, Uh, tertuduh uh, tidak boleh dipaksa untuk uh, uh, untuk mengemukakan uh, DNA mereka dan selalunya kalau kes-kes seksual macam ini kita selalunya bergantung kepada sentencial evidence dan saya nak cadangkan supaya undang-undang ini dipindah di mana pihak-pihak tertuduh yang terlibat dituduh di bawah kes-kes seksual ini termasuk kes luar supaya di, diwajibkan untuk mengemukakan apa ni sampel-sampel DNA. Kalau ini kita boleh buat, maka saya percaya kes-kes seperti ini boleh diselesaikan dengan segera kerana ia dapat dibuktikan dengan lebih cepat lagi.